Hai semua, apa khabar? Saya Moto Mat Saleh. Selamat datang ke channel saya. Kalau ini first time kamu singgah channel saya, tolong tekan like dan jangan lupa subscribe. Hari ini sangat-sangat istimewa sebab ada pengumuman yang sangat-sangat best. Saya, Moto Mat Saleh, ada projek baru. Ya, saya baru dapat moto baru untuk buat build series. So, sekarang saya nak tunjuk you guys moto apa yang saya dapat. Saya cerita tentang kekurangan dan kelebihan. Lepas tu saya cerita tentang apa yang saya nak modi apa yang saya nak buat. Tapi sebelumnya saya nak naik sikit. Oh my goodness. Okay guys, ini moto projek baru saya, KTNS RS3. Actually ini moto kilang yang saya sudah review. Kalau awak belum tengok review series itu, saya akan letak link dalam video ini. Tapi ya, ini moto KTNS RS3. So moto ini moto kembara, lebih kepada adventure dan juga sangat-sangat sesuai dekat lebuh raya, off-road boleh sikit. Dan saya baru nak buat sesuatu yang sangat istimewa dekat moto ini. Sekarang moto ini boleh dibawa off-road, tetapi ini bukan kelebihan. Untuk off-road biasa macam jalan bomba dalam hutan tak ada masalah, sangat stabil dan berat, bagi traction bagus. Tetapi kalau nak keluar ke tempat macam ini, pasir, berbatu, lumpur, moto ini ada beberapa kelemahan. Kelemahan pertama, suspension. Sekarang suspension lebih kepada on-road dan juga travel. Suspension tak sangat panjang. So saya nak jadikan moto ini KTNS RS3 Rally. Rally maksudnya boleh masuk pertandingan off-road. Sekarang
Boleh, tapi skill rider mesti hebat sebab suspension lebih kepada on-road dan motor berat sikit. So, kelemahan pertama, suspension. Fork depan dan shock belakang belum bagus, belum cukup bagus untuk pertandingan off-road. Yang kedua, walaupun motor ini 250cc, motor ini berat sikit. Mungkin seberat 500cc, hampir seberat. So, saya akan buat beberapa modi untuk hilang berat supaya lebih ringan off-road. Yang ketiga, power dekat motor ini okay. Ini 250cc. Enjin yang sama yang jenama AGP guna. Ini INSI 250 jenama enjin. Tetapi untuk masuk pertandingan, khususnya dengan motor yang lebih berat, perlu power lebih. So, saya harap boleh buat beberapa modi untuk lebih power. Okay guys, sekali lagi ini KTNS RS3 akan menjadi projek baru saya, KTNS RS3 Rally. Tolong komen di bawah dari semua yang saya cakap, dan mungkin ada tambahan. Awak nak tengok modi apa? Saya tahu you nak saya up block, boleh up block, boleh buat suspension, boleh mungkin buka beberapa benda yang tak perlu, yang berat sikit supaya lebih ringan. So, ini projek baru. Saya akan guna beberapa bulan, mungkin 5-6 bulan. Santai saja. Setiap kali saya buat modi, saya akan keluar dan tengok performance dekat Lebuh Raya dan juga tengok performance off-road dekat tempat macam ini. Sekarang saya dekat Padang Ibu dan di sini ada off-road biasa, juga ada track motocross. So, selepas saya contoh, kalau saya pasang rim baru, tire baru atau up block, saya bawa motor untuk testing. So, setiap tahap saya buat testing. Dan saya akan tunjuk you guys di mana saya beli spare part, supaya kalau awak nak ikut projek ini atau sudah ada RS3, you boleh tahu kamu boleh dapat spare part di mana. Okay, so belakang saya RS3 nanti menjadi RS3 Rally. Jangan lupa subscribe kalau you nak tengok setiap video bila video keluar, dan juga jangan lupa tekan loceng supaya kamu boleh diberitahu bila saya buat video baru. Okay, terima kasih. Selamat Hari Raya dan macam biasa, Tuhan berkati.